Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Good morning Guys, boleh Assalamualaikum, morning sir Boleh tak? Boleh sir Oh boleh tak? Alright, alright, alright right. Thank you Wah oh. Alright. Uh, so last time we have done completely with uh, the first lecture. Okay. So recall it back for the first lecture the most important part uh, was uh, understanding about uh, three methods eh to solve your probability problem which are Venn diagram, tree diagram dengan contingency table eh and contingency table. All right? So Yeah, let's focus. Uh, let's move on to lecture two. So in this lecture two, we will focusing on uh, once again event overability, and then we will we will still use uh, a little bit on uh, maybe table, maybe Venn diagram or tree diagram, uh, maybe kita akan guna kalau bersesuaian. right? Uh, but in this case, we will focusing on intersection and union. So hari ini kita akan fokus kepada case intersection. Or union, right? Okay, guys. So let's take a look at example number 10. Okay. Four letters are chosen randomly from the word computer. Find the probability. All the four letters chosen are consonant. Guys, this is not finding uh just the how how many ways, how many ways? Kita nak cari probability eh? So we are focusing on probability. So once we are focusing on probability, the first Important part that we need to calculate is four, land, four letters are chosen at random. Four letters are chosen at random. Therefore, we need to calculate our total number of sample possible. Uh, ini kita yang ini benda yang kita nak cari uh, yang ke, kita kena cari dulu. Ini total number of ways. Okay, total possible outcomes, total samples. Alright, so how many letters? Ada berapa huruf kat situ? Ada lapan kan? Ada identical tak? c o m p u t R. tak ada lah. No identical parts kan? Tak. tak ada lah. Alright. So means that our total number of ways to arrange this one will be 8P4, betul tak? Betul. Okay aa ah, okey lah 8P4 lah maksudnya 8P4 will be what alamak calculator saya pergi mana lah 8P4 dapat apa guys 1680 1680 1680 eh kamu tolong saya lah nah. saya mana tau calculator saya lupa lah 1680 lah alright So, bang, Four letters are chosen at random. Four letters are chosen at random. Sorry, kita tak pakai P eh. Kita akan pakai. Pakai okay, apa guys? Chosen je, chosen dia, dia bukan kata four letters arrange randomly. So, kita akan pakai C. C sorry yeah. nah? ha, kita akan pakai C. Jadi, kita tolong kira sahaja. Pakai okay, C. Tujuh puluh. Tujuh puluh je? Oh, kecil pula lah ah ha, je lah sebab kita tak ni lah. Kita tak arrange dia, kita just ambil saja benda tu. Ha, kita tak susun pun. Ambil empat je daripada a uh, uh, huruf-huruf komputer tu kita ambil saja empat. Ha, kita tak susun apa. Alright, so let's take look at part A. So event of part A, uh, we want four letters chosen are consonant. So consonant. Jadi huruf apa yang consonant? C M P T R betul tak? Betul sir. Okay. So this this five are your consonants. Consonant letters eh. All right C M P T R. Okay betul. So baki dia O U E kan. O U E tu vowel eh. O U E vowel eh. Alright. So means that probability of a uh, cmptr chosen ah uh, bolehlah kita tulis macam tu eh consonant chosen eh will be kita akan buat Out of 5 choose 4 faham tak sebab huruf yang consonant ada 5 dan memang kita nak pilih 4 okey Okay yes, sir. Okay lah. Alright. So five choose four. Because we are calculating uh, probability. Bila kita calculate probability maksudnya kita kena bahagi dengan total number of ways just now. Which is 70. Is that okay? Got the idea tak? Saya so, tak faham. <laughs> kita kena bahagi dengan total number of ways. 70 ni kita dapat daripada sini. Daripada atas ni. Boleh faham tak? Tak faham juga. So, ulang yang lima simpat. lima simpat tu datang daripada CMPTR. Yang ni ada 5. Dah ada 5. Kita nak pilih 4. Okey, okey. Faham, faham. Ah. Ha. So maksudnya cara nak dapatkan event ni adalah 5 simpat. 4 Tapi sebab kita tengah calculate probability. Probability ni macam markah penuh. Markah penuh lah. Okay. Uh, kita kena bahagi dengan markah penuh tu. Uh, so kalau dalam exam, markah kita penuh kita 100. Tapi kalau orang tanya markah kita, markah kita berapa? 80 kita katakan. Tapi probability kita adalah 80 per 100. Faham tak? Faham. Um. Ah, ha, okay. Kalau orang tanya kita markah, markah exam kita berapa? Kita boleh cakap 80. Tapi kalau orang tanya berapakah probability markah exam kita? 80 per 100. Kenapa? 100 tu adalah total. Ah, ha, so in this case, kita punya total number of ways memang kita boleh buat 8 choose 4. Daripada 8-8 uh, huruf tu, kita pilih 4. Uh, memang total paling banyak pun ada 70 cara saja. So kena buat per 70. Therefore, calculate. What do you get? Eh? Oh, masalah pula kan kalkulator saya pergi mana lah. Tolong kakek kan? Dapat apa? Bagi dalam bentuk pecahan. Kalau uh, ni tak payah point lah. 1 per 14. Satu per empat belas. Satu per empat belas. Satu per empat belas. So dapat lima per tujuh puluh kan? Lima per tujuh puluh and then satu per empat nah. belas. Okey, so inilah probability dia dan jawapan probability ni dia mesti sama uh, kecil daripada satu dan mesti positif. Ha, kecil daripada satu dan mesti positif. Kalau lebih daripada satu, itu bukan probability lah. Salah lah. Ha. Alright. So take look at part B. The letter C must be chosen. Letter C must be chosen. Maksudnya daripada empat huruf tu, C mesti kena ada. Boleh faham tak? Faham, sir. Ha. C property of C must be chosen Must be chosen Maksudnya kita akan buat per 70 juga Tapi macam mana kita nak dapat C tu one C, C ada berapa C 1C1 ha. C tu ada satu je Ada satu je C Therefore out of 1C Choose 1 And then times ada baki lagi yang kita kena pilih. Kita kena pilih lagi baki tiga. Tiga huruf. So. Ada baki tiga lagi. Out of seven. seven three. Ah, C. Three. Okay. calculate, uh, itulah maksud dia. Per tujuh puluh tu memang kena buat sebab tujuh puluh tu adalah maka penuh kita. Ya, jadi total number of ways. Of the case. Uh, nah. So memang kena buat per tujuh puluh. Sentiasa. So dapat apa? Satu per dua. Satu per dua. Dua. Nah. Alright. So dapat satu per dua. Okay. So kalau ada tak faham tanya lah. C. The letters M and P must be chosen simultaneously. Uh, so maksudnya M dengan P ni nak nak pilih sekali lah ha, okay so property MP uh, uh, chosen uh, chosen je lah ha, macam tu so dia mesti over 70 memang tu this one is a must lah okay memang wajib buat macam tu over, uh, over 70 so macam mana cara nak dapat MP tu MP ada berapa MP Dua kan? Dua. So, out of two, choose? Dua C dua. Ah, dua C dua, two C two, times, kita perlu dapatkan baki ni. Baki kena pilih lagi dua. Sebab nak cukup empat. Sentiasa nak cukup empat. Tapi daripada total ada berapa baki? Enam. Ah, okay. Six C2. Is that Okay and then calculate. Uh, tolong kila kat you. saya lah. Uh, calculator saya ke laut tak mana tak So Vanessa kata 3 over 14 Thank you Vanessa Alright So will be 3 over 14. Is that okay guys? Boleh faham? Ada apa nak tanya? Boleh faham tu Boleh lah. Okay kalau ada apa-apa lost, uh, stop saya lah dia memang over 70 tu macam saya cakap, saya bagi perumpamaan tadi kalau markah exam kamu katalah kamu dapat 80 ha, itu markah, markah exam 80 80 tapi kita tahu per 100 total adalah 100 jadi kalau orang tanya apakah probability markah kamu so 80 per 100, dia mesti per total tu so that's why kita ada over 70, over 70, over 70 okay to get the probability so most important part yang ni dululah Uh, this is the most important part yang you kena calculate dulu. You kena calculate dulu how many ways possible for the case. Okay. Uh, so itu akan jadi markah penuh dia. Uh, so kita akan sentiasa bahagi dengan dia. Alright. So let's take a look at example number 11. The letter of the word London is arranged. Ah, uh, so arrange dekat situ. So P lah. Eh. Letter of the word London is arranged in a straight line. Find the probability. So maksudnya kita akan arrange all ni. Arrange all. Therefore, what happen to our NS, guys? Total number of weights. Ada berapa huruf? 6, betul? 6. So, sure. kita akan buat 6P6 lah. 6P6 ataupun 6 factorial. Benda yang sama eh. Ha, benda yang sama. 6 factorial ataupun 6P6, benda yang sama. Any identical parts? Ada tak? Ada. Ada. Okay. Jadi, kena bahagilah. Bahagi apa? Bahagi apa? Ada tiga part? Dua. Dan dua. Ah, dua factorial, dua factorial lah. Ah, maksudnya dua untuk O, dua untuk N lah. Ah, this one for O, O, O. This one for N. N, N lah. Okay, and then kakak, what do you get next? 6 divided by 4. 6, 5, Six hundred 680, ya yeah ke? betul Alhamdulillah si baik kena lagi ingatkan tengah hari otak saya jem lah ha, bolehlah tu so maksudnya kita akan sentiasa bahagi dengan 180 sekali ha, Okay, apa pun kita buat akan bahagi 180 untuk dapat probability Okay, so be careful eh kalau ada probability maksudnya kita kena bahagi total total number of ways dia alright so part A so let's find out what is the probability of start and end with O. With O. Maksudnya kita nak cari uh, macam mana lah? O, 1, 2, 3, 4. Lepas tu O juga kat belakang. Okay. Jadi ini yang kita kena cari. Macam mana kita nak solve benda ni? O depan, O belakang. Jadi kita fokus, kita dah pilih O. Cara nak pilih O adalah kita bubuh O, bubuh O lah kan? Selesai kan? Betul tak? Satu cara je lah. Satu cara je untuk pilih O kat sini. Satu cara je untuk pilih O dekat sini. Iaitu ambil O. jangan ha, Tak boleh tulis dua cara nak pilih O yang pertama ni. Sebab apa? Sebabnya pilihlah mana-mana O pun tetap dapat O. Benda yang sama. Boleh faham? Okay, nah, So yang sekarang kita kena fokus Adalah kiraan yang dalam Sahaja Dalam sahaja So berapa lagi hur uh, tempat kita nak shuffle tu? Empat betul tak? Betul Empat Tapi daripada empat ni Huruf tengah-tengah ni Apa huruf yang tinggal? L N D N Ada analytical tak? Ada Ada Jadi kita kena bahagi Dua factorial sebab dua factorial ni adalah untuk huruf nn. -N. Boleh terima? Boleh. Tapi since we are calculating probability jadi kita kena sentiasa bahagi 180. Boleh, Boleh terima? Boleh. Uh, sebab kita tengah calculate probability jadi kita kena bahagi total iaitu 180. Alright so let's calculate. So dapat 12 over 180 kan Ada dapat 12 kan 12 over 180 So simplify dapat apa dah Simplify apa dah Simplify 3 kot 1 eh, ya. Satu per 1 uh, per 15 1 ha, per 15 Okay boleh pakai simplify Simplify apa ni Simplify 12 1 per 15 ha? eh? Okay 1 per 15 nah. So macam mana Okay dapat idea Soalan boleh boleh. Boleh lah ha, Dia cuma beza dia oh, dengan yeah, chapter 7 tu. Beza dia dengan chapter 7 dia Cuma ada bahagi total itu je Okay so basically kita buat chapter 7 macam biasa Lepas tu kita bahagi total itu sahaja Alright the next case The consonant are all together Therefore L N D N together L N D N together Ingat pesan saya kalau together maksudnya kita akan buat box Untuk semua tu Lepas tu baki dia OO ni tak boleh tak payah together pun tak apa. Maksudnya kita OO ni uh, dia box by box lah. For O. Alright. So let's find out what is the probability of getting consonant together. Consonant together. Sama dengan? Okay. Amir kira. Consonant together. Kita mesti buat satu lagi. Mesti buat bahagi 180. Uh, jadi kita nak cari yang atas ni. Probability of the event occurs. The number of ways of the event occurs. So macam mana nak kira? Untuk yang consonant tu, LNDN tu nak kira macam mana? 4 factorial. Untuk dalam kotak ni. Untuk dalam kotak, macam mana nak kira? 4 factorial. One. Over 2. Over 2. 2 factorial. Yeah. Boleh terima? LNDN tu boleh shuffle eh? LNDN tu boleh terbalik? Boleh LDNN boleh? Uh, LDNN boleh? NNDL boleh? NNLD boleh? Uh, dia boleh bershuffle dalam tu. Okay so 4 fa factorial divided by 2 factorial. Sekarang ni kita dah settle dalam ni. Dalam ni dah settle. N tiga tempat ni pula boleh berubah. Therefore times 3. 3 factorial tapi ada dua benda yang sama. Oh oh, jadi 2 2 factorial. Ah dapat? Ha, maksudnya susunan ni okay. susunan ni kita akan dapat kiraan dekat sini. So what do you get the answer? 4 3 12 3 36 bagi 180 Oh, jam. 12 Per tiga puluh. Enam per lima belas. Ya ke? Satu per lima. Satu per lima. Oh salah saya kira. Satu per lima. Sure. Dua belas kali tiga. Tiga puluh enam. Tiga puluh enam bagi seratus lapan puluh. Tiga puluh enam bagi 180 lapan puluh. So dua belas. Bagi enam puluh. Satu per lima. Betul? Okey satu per lima. Okey. Selesai dah ada ada soalan lain ke? B, tak ada lah. Okay guys, macam mana? Boleh? Any question? No sir. No, okay. Thank you. So basically memang tak ada apa kita kira macam chapter 7 bahagi total itu sahaja. Ha, nah. Ha, sikit je hari ni. Kita nak go by lecture je. Ha, tak ada masuk-masuk lecture yang seterusnya tak ada. Okay. So let's focus on uh, uh, one of the most important part lah. Uh, okay. So this is the formula by using Venn diagram. Eh? From Venn diagram, from Venn diagram, we can classify that probability of A union B equals to probability of A plus B minus the intersection. Uh, nak tanya, faham tak benda ni yang saya kuningkan ni? Benda ni dia kena faham sendiri. Maksudnya property of A yang dalam ni property of A tambah property of B kena tolak pula yang ni. Akan dapat union. Saya saya tak faham kenapa kena tolak. Kena tolak? Okey. Dia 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 cuba bayang macam ni eh. Mulanya -mula kita ada property of A. Kita ada property of A Ada property of A. Lepas tu kita ada property of B. Nampak tak property of A dengan B tu dia dah dia dah dia dah apa orang kata? Dia dah bersilang. Ah ha, dia dah bersilang. Dia dah overlap kat situ. Bila dah overlap, benda ni dia dah redundant, dia dah berulang. Boleh faham tak? Tolaklah yang excess tu lah. Ah yang tengah ni dia dah berulang. Jadi bila dah berulang, dia dah dia dah double kat sini. Dia dah double. Jadi sebab tu kita kena tolak yang ni. Kena tolaklah yang persilangan tu. Sekali Supaya Supaya dia akan jadi cantik macam tu lah Dia akan jadi macam ni Bentuk A tu Ni bentuk A tu Lepas tu bentuk B tu Lepas tu Dengan benda tu ha, Barulah jadi cantik Boleh terima? Tak? Boleh ha, nah. Sebab tu dia kena tolak Dia kena tolak yang tu Sebab A A dia dah cover kawasan tengah tu B pun dah cover kawasan tengah tu Maksudnya Dua-dua dah cover kawasan yang sama. So jadi dah kawasan tengah tu dah berlaku dua kali. Bila dah berlaku dua kali, kita kena tolak sekali supaya benda tu berlaku sekali ya. Kan? Okey ah. Ha? boleh. Boleh. Ya Adam. Kenapa tuan -tuan okay, tuan-tuan Okey tak okey? Nampaklah. Alright, Jun. Jalan diam ni. Boleh tak ni? Boleh sah. Okey. So A. So let's calculate property of A union B. So property of A union B means that we need to calculate property of A. Substitute property of B. Minus property of the intersection between A and B. Therefore, kita boleh terus masukkan saja because we have all three clues already. Kita ada dah semua. So, 1 over 3 plus five over nine minus one over six. Is that okay? I'll click for me, what you get? Plus 6, 10, 16, 13, 3, per 13, 13, 18. Okay. So, 13, over 18. 13, over 18 eh? Ha, siapa yang share device bagi tahu saya lah. Ha, sebab saya tengok ni tak tak cukup lagi 6 orang ni tak masuk eh? Okay. 6-7 orang tak masuk lah. Eh. 13 per 18. So dan A boleh lah. Simple lah. A ni memang satu Malaysia confirm betul lah. Ha, yang nak jadi masalah pun B ni. B, C, D ni. Sebab dia dah mula ada prime. Okay right. Guys. Cuba bagi tahu saya apa method. Antara tiga method eh. Venn diagram. 3 diagram. Tree diagram dengan contingency table. Yang mana sesuai untuk example ni? Yang mana sesuai? Table. Ya, yeah. thank you Wan. Wan ni expert lah. Kita kena buat table guys. Sebab apa saya dah kata. Kalau kita ada dua kategori eh? Dua kategori. Dua kategori ni maksudnya dia sesuai table. Okay. Dan kalau kamu perasan pun dia ada A, A prime. B, B prime. Jadi maksudnya kita boleh buat macam mana table dia? Kita boleh buat macam ni table dia. Start lah. Eh? Macam mana dah table? Tiga. tiga. Wah, Allah Rabbi kecil pula dah. Cak, atau tak Ha, sesuai buat tiga. tiga line, tiga line lah. table tu tak payah nak cantik-cantik kan. Okey, maksudnya A, A prime. B, B prime. Okey. Senang je. Property of A dah kata dah ni. Okey, ni property of A. Property A 1 per 3. Maksudnya total dekat A 1 per 3. Boleh terima? Boleh. Boleh. Ha, dekat A tu 1 per 3 lah. Alright. So, satu per tiga, okey, okey, chill. Uh, property B pula kata apa? Property B, lima per sembilan. Okey, property B, lima per sembilan. Lepas tu dia kata A intercept B pula satu per enam. Nampak tak? Nampak. Nampak saya. Okay. Yang ni satu per enam. Duduk ni, ni satu per enam. Situ. Okey. Ha, uh, yang lain ni memang boleh isikan tempat kosong lah. Tak ada masalah. Lah. Okey. So you buat 5 per 9 tolak 1 per 6. Nanti dapat A prime. Uh, ha, tolong kira Zat. A prime, A prime B dapat apa? A prime B. 5 per sembilan tolak satu per enam. 10 tolak 3, 7 per, 3, 18. 7 per 18. 18. So, sini dapat 7 per 18. Cantik. Okay. Untuk B prime pula, B prime. 1 per 3 tolak 1 per 6. So, B prime dapat 1 per 6 juga. Betul tak? Betul, sir. Ah. Betul. Dia mesti total dia akan jadi 1 per 3 Untuk A total dia akan jadi 1 per 3 Untuk B pula total mesti jadi 5 per 9 Okay guys Total yang hujung sekali Kanan bawah sekali ni kita kena tulis apa? Kanan bawah sekali Dia satu. Jadi? Satu, satu. akan jadi 1 guys Probability ni akan jadi 1 Jadi automatically dekat sini kita tahu Yang ni confirm 4 per 9 Yang ni confirm 2 per 3 So boleh dapat tak? A prime B prime Boleh eh Okey, tolong kira. Dua. Kali tiga, enam. Lima per lapan belas. belas. Lima per lapan belas. Okey, lima per lapan belas. So, you boleh check lah. Satu per enam tambah lima per lapan belas mesti dapat empat per sembilan. 7 per 18 tambah 5 per 18 mesti dapat 2 per 3. Sedia okey? okay so okay once you ada the table ni Bak datang guys soalan apa pun boleh uh, probability of a intersect b prime ah uh, obviously from the table you boleh nampak dah a intersect b prime nampak dah berapa 1/6 ah 1 over 6 uh, settle b c probability of a prime intersect b prime A 5 B over prime B prime 5 over 18 nah, Basically isikan tempat kosong ni lah D Be careful this one A uh, Okay side. yang ni saya kena tulis kat bawah kot Dia panjang sikit Okay C uh, uh, C ke D dah D, D, D Probability of A prime Union B prime As you knew already union tadi kita ada formula tadi Kalau masih ingat formula yang kuning atas kali ni A prime union B prime, so means that probability of A prime. A prime tambah B prime. B prime, okay. Steady one. A More power hang ni. One, apa ni ni? Ini ah, memang gifted statistik ni. B A prime intersect B prime. Okay, so now ganti saja. Total A prime, 2 over 3. Betul? Betul, sir. Ha, jangan salah pula dekat sini ganti. Rugi besar lah. B prime 4 over 9 minus okey A prime intercept B prime A prime dengan B prime saja uh, 5 over 18 5 over 18 okey please do calculate what you get 5 per 6 5 per 6 uh, ah, macam tulah dia betul tak yang lain tolong kira sama dapat betul ke betul sir betul lah right So, so darab 6, 12 tambah 8, 20 tolak 5. 15 per 18, 5 per 6. Okay, betul? Terima. Okay guys, so example number 1, number one okay? Ada apa-apa nak tanya? Tak ada? Tak ada. So dekat sini you boleh nampak betapa dahsyatnya bantuan table tu lah. Ha, nah, table tu sangat membantu lah. So lepas ni kalau nampak ada dua kategori eh, dua kategori, maksudnya ada A dengan B lepas tu ada A prime B prime tu uh, do a table. Okay, do table. Uh, dia akan jadi senang. Alright, so let's move on to the case that we call it mutually exclusive. Sat berapa banyak ni? Oh sikit je lagi. Two more examples. Okay, so this is the case of that we call it mutually exclusive events. Mutually exclusive events ni guys, senang sangat. Sekarang ni mutually exclusive event ni, kamu ingat ni je, kiri kanan. You ingat kiri kanan je, tangan kiri, tangan kanan. Dia takkan berlaku serentak, faham tak? Sure. Duit Syiling lambung duit Syiling dapat head or tail. Dia takkan berlaku serentak. Boleh faham tak? Okey. Ah, okay. uh. ah, sekarang ni you you fikir ni je, kiri kanan je. Ah, you fikir kiri kanan ataupun you lambung duk shilling. ah dapat head or tail. Dia takkan head dengan tail tu takkan sekali. Head and tail happen at the same time. Tak boleh. Okey. Kiri dengan kanan takkan berlaku serentak. Takkan. Okey. Ah, jadi Itulah contoh mencuri eksklusif. Ha, jadi kalau kiri dan kanan tu itulah mencuri eksklusif. Lambung duit shilling dapat head hotel tu itulah mencuri eksklusif. Ha, kalau not mencuri eksklusif, uh, not mencuri eksklusif ni maksudnya benda tu boleh berlaku serentak. Ha, boleh, benda tu boleh berlaku serentak. Contoh, contoh eh. Ha, contoh dia bagi contoh dekat situ. Tu. Pusing kiri sambil garu kepala. Ha, boleh berlaku serentak. Ha, tapi pusing kiri dengan pusing kanan tak boleh berlaku serentak. Boleh faham tak? Boleh. Ah, pusing kiri sambil garu kepala. Ha tu boleh berlaku serentak. Okey, siapa yang ni a ah, yang biasa main poker ni dia tahulah kad ni. Total poker cards tu ada berapa? Saja nak tanya. Satu sampai joker. Uh, abaikan joker selalu joker kita tak main pun total cards tu dia ada berapa jenis card ni? berapa bunga dia card sini you kena tahu ni you kena tahu uh, dia ada bunga dia ada empat guys uh, bunga dia ada empat apa apa kita ada hearts kita ada speed kita ada cloud ada satu lagi diamond Ha, uh, dapat eh? Kita ada empat jenis bunga. Setiap satu bunga tu ada daripada ace ace ni satu tau ace ni satu daripada satu sampai apa sampai sepuluh betul? Yeah sampai sepuluh and then you ada uh, you, and then you ada jack queen dengan king, king. okay so uh, total satu bunga ada berapa? Ada tiga belas. Ha, dia ada 13 kad eh total satu bunga so So 13 kali 4 you ada 52 kad yang biasa digunakan dalam satu deck. Ha, Okey, benda ni memang kena tahu guys. Memang kena tahu bukan nak ajar main poker dah. Tapi sebabkan uh, dia ada juga soalan berkenaan dengan kad ni. Ha okay. So siapa yang baik sangat kad pun tak pernah main tu kan. Ah ha, tu masalah ha. Alright. So as you can see here, uh, dia bagi dia bagi contoh dalam konsep kad pula. Dia kata ace dengan king ni Allah sepadam tak ada ace tu. Ace and kings will never happen together. Maksudnya dia mutually memang Memanglah. Ace tu satu, king tu memang king. Dia tak akan berlaku serentak. Boleh faham tak? Boleh? Ah, ha, sebab kad ace ni dia ada empat-empat bunga, kad king pun ada empat-empat bunga, tapi ace dengan king totally berbeza sebab dia kategori yang sama. Macam kamu kata nombor satu dengan nombor tiga belas. Satu dengan tiga belas. Benda tu tak sama. Beza. Dia tak akan berlaku serentak. Satu dengan tiga belas. Tak akan berlaku, berlaku serentak. Okey. Tapi tampak ni dekat sini. Hearts dengan kings. Okey. Ah, uh, bunga love ni. Yang love ni dengan dengan king. Boleh berlaku serentak tak? Boleh. Boleh. Sebab kita ada kad yang king and dia adalah love. Adalah heart. Okay. Ha, tak percaya nanti boleh beli uh, poker tu. Ada alah poker ni singgit setengah ya. Ha, boleh beli poker tu you tengok sendiri. You akan jumpa satu kad ni yang dia king and then dia ada love dekat situ. So maksudnya love ni dengan king ni boleh berlaku serentak. Dekat satu kad yang sama okay alright so maksudnya contoh belah kiri ni tadi is dengan King we call it mutually exclusive hearts dengan kings not mutually exclusive kenapa dia boleh berlaku serentak jadi dia tak dia tak mutually exclusive uh, okay All right uh, so jangan confuse pula ni eh? maksudnya bila mutually exclusive so means that A and B are mutually exclusive if A and B No, uh, no intersection between A and B. Maksudnya A dengan B ni bersilang dia set kosong. Kamu faham tak? Faham. Dapat. Kalau kita kata dia A and B mutually exclusive, so means that no intersection. No intersection. Okay. A and B mutually exclusive, no intersection. Ha, itu yang kamu kena faham. Bila no intersection means that the probability of A and B occurs together will be zero. Okay. So, bila B0 maksudnya kalau dia kata mutually exclusive, guys ini tadi formula yang kita belajar tadi. Formula yang kita belajar tadi. Kalau masih ingat tadi, formula yang kita belajar tadi dia ada minus. Probability of A intersect B. Betul tak? Okay. Betul. Tapi disebabkan benda tu dah mutually exclusive. If the event is mutually exclusive, so means that benda ni akan jadi kosong. Betul? Yeah. That's why the formula remains probability of A plus probability of B sahaja. Ha, sebab intersection dah tak perlu ada dah. Sebabnya dia confirm kosong. Sebab A and B mutually exclusive. Okay. Ha, ini contoh Venn diagram. Ha, A and B mutually exclusive. Nampak? Dia tak ada. Tengah-tengah tak ada. Persilangan tak ada. Ha, cantik lah ni. Kalau you nak faham diagram ni saja pun boleh. A dengan B duduk asing-asing, itulah mutually exclusive. So, intersection tak ada. So, jadi union dia adalah tambahkan dia. A tambah B. Property A tambah property B. Okay, last two examples. Sebab 40 lah. C and D are two events where P, uh, property of C is 0.1, property of D 0.2. C union D is 0.3. Determine whether C and D are mutually exclusive or not. So sekarang dia suruh tentukan C dengan D itu mencari ekspresi ke tidak? Jadi apa yang kita nak tunjuk? Kena apa tambah yang kita kena kira? Kita kena kira probability C intersect D itu dapat apa. Faham tak? Kalau C intersect D dapat kosong, mutually exclusive. Kalau C intersect D tak dapat kosong, maksudnya not mutually exclusive. Kita kena cari intersection dia. Wujud ke tidak? Kalau ada, bukan mutually exclusive. Kalau sama dengan kosong, okay. Kalau sama dengan kosong, maksudnya mutually exclusive. Ha, itu yang kita kena cari. So to get probability of C intersect D, kita boleh dapat daripada formula yang yang ni. Formula yang original kata C union D sama dengan probability of C plus probability of D minus probability of C intersect D betul tak? Ha, janganlah confuse kan uh, kan. Soalan pakai apa formula pakai AB kan. Soalan pakai CD. Tukar je lah. Boleh? Ni formula, Boleh, siap. formula yang general. Apply dekat semua benda. Jadi formula ni kalau kita tunggang terbalik kan dia maksudnya yang ni pergi belah kiri, yang ni pergi belah kanan. Jadi probability of C intersect D ni kita boleh kira melalui probability C plus probability D will be minus probability of C union D. Nampak tak? Kita boleh terbalik kan dia? Dapat, sir. pindah aja pindah. Okay so now we can calculate probability of C substitute 0.1 probability of D substitute 0.2 and then minus probability of C union D pun dah ada 0.3. Okay, calculate what do you get? 0. 0. Okay, so now you obtain probability of C intersect D is 0. Maksudnya intersection dia 0. So what does it mean? Okay. C yeah, and D are mutually exclusive. Ah, mutually exclusive. Itu maksud dia. Sebabkan dia zero lah benda tu jadi mutually exclusive. Kalau tak dapat zero, maksudnya ada nilai, ada nilai zero point something, ke apa? So not mutually exclusive. Okay guys, ini question. Not for, now, okay, nah, not for now, sir. Okay, na, not for now lah. Alright, so let's proceed with the last one for today. Example number three. A bag consists of four red marbles, two white marbles, uh, eight black marbles. So, kita ada apa ni? Red we got four, white we do have two, black eight. What is the probability that a marble picked from the bag at random is either red or white? Red or white maksudnya probability of R union W. Right? Boleh terima? Boleh, sir. Okey. Nak tanya. Nak tanya, okey, ini soalan yang kita nak cari. Tapi saya nak tanya, probability of R intersect W ada tak? R intersect W. Ada, sir. R intersect W, maksudnya you ambil tu rate, you ambil sekali tu you dapat rate dengan white serentak. Sekali ya, sekali. <laughs> Faham tak? You ambil satu bola dan bola tu adalah red and white. Tak ada sah. Tak ada. Ah, you ambil sekali je tapi bola tu dapat red and white. Mana pula bola tu kita dok gabung dia tiba-tiba bercantum pula color dia kan? Tak, tak, tak. Ni bukan magic guys. So maksudnya property of getting red and white at the same time will never happen. Sebab soalan dia kata marble pick from a bag at random maksudnya diambil sekali je diambil sekali maksudnya red and white tu sama ada salah satu je akan berlaku either red or white only red and white together not going to be uh, the property going to be uh, zero dia memang tak ada possibility ambil sekali tiba-tiba dapat red and white together bola tu pecah dua pula sama ada color red ada color white tak ada eh therefore what happen to calculate r union w property will be probability of R plus probability of W minus probability of red intercept W which is zero. Betul tak? Yeah. Betul uh, so maksudnya kita kena calculate probability of red and then probability of white sahajalah. Probability of getting red. Totalnya ada berapa? Total ada 14 kan? Probability of rate? Four over. Four over 14. fourteen. Fourteen plus white two over fourteen. Is that okay? So then uh, six over fourteen. fourteen. Dapat three over. Fourteen. Seven. Allah, Rabbi. <laughs> Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, sorry. So, how was it? Okay tak? InsyaAllah, okay. Lah. Okay, saya. Okay, faham lah. Boleh, saya. Alright, so I think that's it for today. So, kita dah habis setakat lecture tu. Uh, Mari tengok tutorial, Ustaz. Sambil-sambil tutorial. tak loading ni lah tutorial. Checker. So for tutorial, uh, for tutorial you can do already question number 4 to number 8 lah. Uh, tolong buat lah. Question number 4 to number 8. Okey, ha, uh, ni tutorial ni kita akan tengok tengok esok atau lusa lah. Uh, kita akan tengok esok atau lusa. Okey, tapi petang ni jangan lupa lah. Malam ni jangan lupa ada U, uh, pra UPS 2 lah malam ni eh. Compulsory for all lah. Eh. So number 4. A community, uh, a committee of three is to be selected from four boys, three girls. Find the probability that the committee consists of all boys, two boys and one girl, at most two girls. Ah, uh, tak ada apa, soalan ni boleh buat. jadi ada masalah, sepatutnya. Uh, saya just nak uh, uh, classify je soalan yang apa pelik-pelik lah. Okay. Uh, number five ni unik sikit. Sebab number four ni dia ada dua kategori saja Boys and girls. Uh, so dia easy. Number five. A bag of fruits consists of eight apples, three pears and five orange. Three fruits are chosen at random. Maksudnya three fruits chosen at random. Uh, jadi three fruits chosen at random. Maksudnya total NS dia kita kena calculate macam mana. Total ada berapa Total. Sebelas, lima, enam belas. Betul tak? Enam belas. Boleh yes. terima? Boleh. Okay. So maksudnya sixteen C. C. Three. three. C, c. Three. So this one going to be your NS lah. Total number of sample. Maksudnya Sekejap lagi akan bahagi, sentiasa bahagi. 16C3 berapa dah? Tolong kira sekejap. Enam belas c tiga. 16C3 560 560 maksudnya setiap calculation kamu nanti semuanya per 560 per 560 per 560 kenapa sebabnya kita calculate probability dapat eh sebab tu kita kena bahagi dengan benda Allah ni Okay. so tengok part a no orange are chosen tak ada orange uh, yang dipilih maksudnya orange tu buang terus jadi macam mana kita nak dapat dia 8C 8 pula. Total berapa baki yang lain? Buah yang lain? 11 uh, sir. Ah, so 11 choose 3 kan? 3. Ah, uh, 11 choose 3. Tapi ni saya buat untuk dia saja. Saya tak buat probability. Eh. Jadi 11 choose 3 nanti kena bahagi 5, 6, 0. Boleh faham tak? Boleh sir. Uh, Boleh sir. 5, 6, 0, eh. Ini saya bagi clue saja. Eh. Kiraan saya tak complete ni. Saya nak tanya, nak tanya. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Uh, saya keliru, apa kalau yang repetition dengan ni macam uh, apa, apa yang dia? apa with replacement uh, so ataupun without replacement eh ya yeah, rep rep yeah, repetition yang kita ada bagi factorial tu oh yang apa yang factorial factorial yang kan kalau asje kan dia kan kalau ada repetition kan dia kita bagi dia apa maksudnya dalam situasi ni replacement tu lah kan with or without replacement kan uh. Okey, with, uh, with, uh, with replacement ni maksudnya kita ambil buah tu dan kita letak semula. Faham tak? Kita ambil buah tu dan kita letak semula. Kalau soalan ni saya tukar jadi jadi we've replacement. Maksudnya buah yang kita ambil tu lepas kita dah ambil buah tu, lepas tu orang kedai letak balik buah tu. Buah yang baru dia letak balik. Faham tak? Faham dia akan keep sentiasa 8 apple 3 pear 5 orange walaupun kita dah ambil satu orange contoh satu orange kita dah ambil sepatutnya jadi 8 3 4 lah 4 lah tinggal orange kan tapi orang kedai tu letak balik orange yang baru so jadi 5 juga itu masuk replacement so kalau itu situasi yang berlaku kita punya case NS kita akan berubah NS kita akan jadi NS kita dia akan jadi macam ni daripada 16 choose one, darab dengan daripada 16, choose one lagi, darab dengan daripada 16, choose one lagi. Boleh faham tak? U, yeah. Buah tu sentiasa <S média> ada 16, dia tak berkurang. Oh, okey, okey. Faham dah. Faham tak? Kita ambil satu tapi orang kedai ganti balik buah yang kita ambil tu. Ah ha. Boleh terima? Can, please, Boleh lah. Okey lah. So tapi yang ni saya padam lah. Alright. Okay. So all the chosen fruits are different. Maksudnya semua buah tu dipilih sebuah satu. Jadi nampak calculation event dia berapa? Event saja. Probability nanti bahagi 560. So maksudnya daripada... 8C1, 8C1 3C1, 3C1 5C1. Wah oh, steady one eh. Okay. Ha, itulah. Dapatlah sebuah satu buah tu. Lepas tu exactly one orange. Okay, C ni yang saya nak tekankan sikit. C ni yang saya nak tekankan. Exactly one orange. Dia ada sebut pasal buah lain tak? Tak, sir. Tak ada. Jadi kamu kena faham. Untuk kes ni, case C ni kamu cuma ada orange. Orange dengan others. Ha, itu yang kamu kena faham. Kita tak kisah pear ke apple. Kita just nak exactly one orange. Maksudnya orange ada berapa? Lima betul? betul sir Jadi 5C1. Ah, ha. sebab baki 2 lagi buah yang kita nak pilih ni kita tak kisah buah apa. Jadi kamu jangan nak buat apple tu ad, dapat berapa, pear tu dapat berapa. Kita lantak tak kira dapat apa pun. Kita tak kisah asalkan bukan orange. So bukan orange ada berapa? Total. 11 kan? 11. Ah, ha, total ada 11. So kita choose 2. Boleh terima 2. tak? 2. Ha, so Wee. kamu kena faham dia punya group dia. Group dia tu kamu kena faham. Kalau dia cerita pasal orange, so means that orange and others. Ha, okay, jangan kamu buat, jangan pecakis. Boleh nak pecakis tapi lambatlah kerja kamu. Kamu buat orange dan pear saja, orange dan apple saja, orange with pear and apple. Dah jadi tiga case pula. Buang masa. Ha, nah? So kalau dia cerita pasal orange, so means that orange and others will be your group. Okay, D tu buat sendirilah. D tu right About number 6 tapi jangan lupa ya. Eh, calculate probability mesti bahagi nanti 560 ni eh. bagi 560 ah eh. uh, ni tak ada apa kamu dah buat dah tadi saya dah ajar two events bila ada two events tadi saya kata apa pakai apa dah tadi saya kata apa tadi table Table. ever clue dia table itu je ubat dia table so a prime dengan a bar ni sama eh uh, a prime dengan a bar sama je sama b prime a uh, b bar sama table ah table oh lama okey so number 7 in a class of 28 uh, male 7 uh, uh, both football hockey 16 ah uh, ni nak pakai kaedah apa ni kita ambil clue saja pakai kaedah apa boleh pakai apa venn bend diagram kan betul tak Guys, pakai Venn diagram kan? Betul yeah, tak? Yeah. Sebab kita kita ada dua juga kategori, tapi kita ada persilangan. Dan dia tak dia uh, dia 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 cerita pasal football dengan hockey saja. Dia bukan dua kategori, dia ada dua sport saja. Satu kategori saja, iaitu sukan. Kategori dia adalah sukan. Dan dia ada football dengan hockey. Okey. Uh, dia tak kata pun tak ada football, tak ada hoki. Uh, dia tak kata macam tu. So, kita anggap dia satu kategori saja, iaitu sukan, football and hoki. Therefore, yang ni seven ni sesuai untuk band diagram. Okay. Alright. So, number eight. Last one. A ball is drawn from a ball consists of, uh, okay ada tiga juga situasi, uh, tiga juga uh, apa ni benda yang berbeza kat situ. Findability that the ball drawn is red. Oh ni senang eh tak ada apa pun. Nah, ni boleh buat sendiri lah eh. Number 8 lah okay, eh. simple lah. Eh. Ah mutually eksklusif. Maksudnya kena cari apa? Ni red, ini blue kan? So mutually eksklusif maksudnya kita kena tentukan red intercept blue dapat kosong ke tidak, betul tak? Betul. Ah kalau yes, dapat kosong mutually eksklusif. Kalau tak dapat kosong, not mutually eksklusif. Boleh terima? Boleh. Okay so we go through the basic concept already for the tutorial. So I hope you guys uh should be okay with the tutorial lah. Uh, kalau ada masalah PM tepi nah. So for tomorrow and uh the day after tomorrow in our face to face, we will discuss the vector case tu, ada soalan vector yang saya bagi tu kan, miscellaneous question, uh, soalan 20 tu yang tak ada bincang tu kita akan bincang yang tu. Dengan tutorial ni juga kalau uh, kita tengok ada yang problem. Itu sahaja. Boleh? Boleh, sir. Boleh, sir. Okay, guys. So that's it. Don't forget about tonight, uh, prior UPS. Okay, uh, that's it. You may go to your next class. Thank you. Thank you for joining the class. Okay, bye. Assalamualaikum. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Uh, Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Stop. nice okay. yes, okay. ladwona.